So guys, Megan, Assalamualaikum and welcome back to my channel. It's me again. So untuk video ini aku nak buat macam cerita tentang pengalaman quarantine day 1. Actually aku tak tahu ni nak katakan hari kedua ataupun satu, sebab aku dah quarantine daripada semalam. So which is hari ni hari Khamis, aku pergi klinik hari Rabu. Other than that, aku akan share buku yang baru sampai. So which is parcel baru sampai. Sebenarnya parcel tu sampai hari Rabu, which is semalam. But macam aku tak larat semalam, aku dah makan ubat and dia tertidur, yang ubat tu ngantuk kan. So aku buat keesokan hari ni. Keesokannya hari ni lah, hari Khamis. So pagi ni dalam pukul 8 maybe aku kena swab test. Aku, ibu dengan ayah. So pray for me, okay? Barat tak ada apa. Okay, wait, stay tune guys. Kalau korang nak tahu buku apa yang baru sampai tu, korang kena stay tune ya. Bye. Hello. Okay guys, I'm back. Sekarang aku baru lepas swab test. Sakit lah. Dan aku dah ada ni. So aku kena aku dengan keluarga kena quarantine. So okay, jom kita unboxing sekarang. Video tetap berjalan, okay? Okay, so aku punya sesuatu. Actually buku ni aku beli di Shopee, and nanti aku share link dekat bawah. And aku tahu daripada buku ni daripada pengasas komuniti booktuber, which is namanya Hafiz Latif, kita panggil Bang Hafiz. So aku belilah buku ni. Aku macam, sebab aku suka book Zain tau sebenarnya. So that's why aku beli buku ni. So jom kita unbox sekarang, okay? 이해하고 싶어 주맥기고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 꼈어 보면서 나 봤던 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 나는 내면의 건지 패딩 입은 애 같아 아무 패딩이랑 똑같지 넌 그런 마사피 난 열심히 개바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름 이별에 있는 사람들의 노래는 쓴 가사를 번역기를 숨겨난 이해하는 척을 눈을 감고 팬싱하면서 취한 척을 해 춤을 좀 어색하게 도와봐도 못 본 것 같아 풀린 눈이 중요해 여기서 나 발음은 크게 신경 아무도 못 들은 것 같아 몸불래 이쯤 후에 여기에 살고 싶어 뒤맥히고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 꼈어 꿈에서 나 봤던 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 우린 구름 위에 있어 해가 손에 있고 달이 손에 있어 하늘은 예뻐 거기서 왼쪽 사진을 찍어 노즐을 채워 우위를 맞추고 people 똑같은 건 싫어 like 또 다른 시도를 하고 있어 all day something's gonna change 그냥 흐름을 그린 손 잡아줄게 그럼 위로 올라 Okay guys, tadi aku dah unbox. Actually aku beli 3 book Zain dengan 1 cerpen dengan 1 buku novel. So which is 3 book Zain dengan 1 book mat ni telah dibungkus dalam ni. Bagi aku rasa macam estetik aku rasa macam tak nak buka sebab bagi aku cantik serius cantik. So aku akan memang akan simpan ni. Tengok aku buka pun slow-slow je. And kalau yang ni cerpen dengan novel dulu ni.
Dia sampul dalam ni juga. Tengok betapa berhati-hatinya aku buka supaya dia tak terkoyak tau. So aku akan nak baca buku Zain dulu, and then aku dapat ni kipas dan apa namanya, boleh kata flying cards, muiza.arts. So aku tunjuk sini Lama ni satu masalah yang dia tak nak fokus tau. It's okay, tapi korang boleh nampak dekat tempat unboxing aku kan. So alang-alang kau baca tak ada elektrik kamu. Konon kalau tak ada elektrik kau boleh buat macam ni. Okay, so ini daripada terbitan Legacy Oak Heart, which is dia ada dekat Instagram juga. Nanti aku share dekat bawah link. So if korang nak beli macam mana yang aku beli ni, nanti aku tunjuk share link dekat bawah. So korang boleh tekan link description kat bawah. Okay, so sampai sini saja video aku sebab aku nak rehat sekejap. Okay, Assalamualaikum, bye guys.